prossima lì a lei. Lo sado, sati rompo gede. Haji nalaya ni cini bo se karma bahai. Hantuke kalake bo ama no kahai. Tonggora, tonggora. Haji nalaya ni cini bo se karma bahai. Kene ke kalake ba dol ke kalake. Nanga bo cini kahai. What the hell? Pun, ramana bo. Warna macam siang goreng. Siang goreng makannya kerja. Warna macam siang goreng. Iki kerang. Ini apa sih nasi? Ia bodi itu. Kamu tengah nak pun sini? Pun ini kau putih besar. Dan tekla muka bo. Nampak macam. Bosoi kat tengah bosoi. Saya nari. Arok salak kaya sama kaya. Dia like na. Kenapa jalan? Putih rok. Hal tu. Tengah sini aku kerang sah. Cuma kini aku ni nak. Ya, hai nanti aku hai. Macam buat satu tangan sok sok mo, nampak sok mo. Kuli non ni mon ya. Oh, pasal ke mana cakap tangan le? No, operation mana sih?